Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi. Dengar tak? Waalaikumsalam, dengar je. Dengar. Okay, so madam dah bagi kerja kan semalam? Madam bagi kerja kan semalam? Pagi. Okay, so yes. Madam suruh buat soalan berapa? 9 sampai? 9 sampai? Sampai 29. 29 kan untuk hari ni kan? 29. Okay. So, kita bincang terus lah. So, kita start dengan Yi Wei Ni. Yes, madam. Soalan number 9. Apa jawapan awak? Saya tulis tongti. Tulis apa? Tongti. Tongti. A, B, C, D, E. Mana satu? D. Number 9. D. D for dadu. Ni? Ya. Yeah. Yes, okay. Ada tak yang tak dapat jawapan? Ada tak yang tak dapat jawapan? Perlukan explanation? Saya. Okay, awak jawab apa? Awak jawab apa? Okay, so keluarkan maklumat dululah macam biasalah. Ha, jangan tak keluarkan. Walaupun awak jawab objektif, keluarkan maklumat. So gene for dapple code. So dapple, walaupun awak tak tahu maksud dapple, tak apa, tulis je. Dapple code adalah D and recessive allele adalah plain lah. Okay, so plain adalah recessive. Are located on the X chromosome. So dia ada bagi tahu ada X chromosome, which is female chromosome lah kan. So the gene for straight whiskers, okay, adalah W besar. Okay, straight W besar dan recessive dia adalah band. W kecil, okay. Autosomal. Autosomal mean tak ada dekat sex chromosome X atau Y lah. Okay, so ini dekat X sahaja. Okay, so a male mouse with a plain coat. So kalau male mouse, dia punya sex chromosome apa dia? Male. XY. XY, okay, betul. With plain coat and band whiskers. So macam mana? Macam mana ni? Media nak tulis. Plain coat dibawa oleh sex chromosome. X on D. So media akan tulis apa dekat X ni? X di kecil. X di kecil. Betul. Y ni ada apa-apa tak? Tak ada. Tak ada, so biarkan. So dah dapat dah plain. Macam mana Mandy nak dapatkan band viscous? W kecil. Macam ni lah jadinya Mandy punya genotype. So dia ada gabungan antara sex chromosome dengan autosome. Okay, so dia akan jadi macam ni penulisan dia. Okay, was mated on several occasions to the same female and the large number of offspring are consisted of the following phenotype. Dia kata same female. Maksudnya same female? Maksudnya same female? Macam nak tahu same female tu? Macam mana? Kat sini dia dah beritahu lah XD, X chromosome. Okay, dia dah beritahu cara penulisan. Okay, so sekarang ni dia kata what is the genotype for female parent, which is kita tak tahu. Itulah yang kita nak cari. Tapi kita boleh tengok anak-anak yang terhasil supaya kita boleh teka ataupun kita boleh assume apakah jenis genotype untuk mak dia lah. So kat sini yang ada, okay, so dappled male with streak whiskers. So bila cakap dappled ni, so kita tahu XY lah, male X, XY. Tulis dulu siap-siap benda tu supaya awak nampak. Okay. Faham kan ni kan? Faham? Faham. So dappled means dibesar lah di genotype yang. So dappled female ni boleh jadi dibesar, dikecil ataupun dikecil. Betul? Betul tak? Betul ke tak ni? Betul. Okay. And then dappled male, dia besar. Dappled female, medium assume hetero lah. Okay.
plain female, plain female dikecil, plain female dikecil, dikecil, plain male dikecil, plain female dikecil, dikecil. Okay, itu untuk dia punya dapat lah. Whiskers ni pula dikata straight whiskers. So straight whiskers W besar. So untuk ni kita assume W, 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 W kecil, W kecil, W kecil, W kecil, W besar, W kecil pun boleh. Okay, so ada banyak lah. Okay, alright. So sekarang ni anak dia ada banyak variation, betul tak? So kalau ayah dia ni dah boleh keluarkan genotype, okay, parents ni, parents dia boleh keluarkan genotype. Genotype apa? Ayah dia boleh keluarkan, ayah dia boleh keluarkan X di kecil, betul? Ayah dia boleh keluarkan Y dan juga W kecil, itu sahaja. Tapi kalau tengok pada anak dia ada so many variation lah. Okay, let's say kalau kita cakap mak dia mestilah female kan, XX tu tak? Betul? Betul. Betul. Anak dia ada tak yang ada dominant, double? Ada. Do, ada, ada kan? So bila ada, maksudnya mestilah kena ada genotype yang ada di besar. Sebab apa? Anak ada di besar dan bapak tak ada. So mak dia mesti ada at least one. So kita tak tahu lagi satu lagi ni di kecil ataupun di besar. Betul? Dari segi tu betul tak? Betul. Betul. Dan betul. Anak dia ada tak straight? Ada. Ada. So bila ada, mak dia kena ada W besar sebabnya ayah dia ada W kecil sahaja. Tak logik lah untuk dia dapat W besar tu daripada tempat lain kan. So mak dia mesti ada. Cuma kita tak tahu mak dia W besar, W kecil ataupun W besar, W besar. Okay, dominant. So kita akan tengok ada tak anak dia yang ada homozygous recessive. Ada tak? Ada. Ada. Ada, iaitu plain female. Iaitu dia dapat X daripada ayah, XD, dan dia dapat XD satu lagi mestilah daripada mak. So mak dia kat sini mestilah XD kecil supaya dia boleh contribute XD kecil. Betul tak? Betul? Betul. Tu? So kita boleh potong jawapan yang D besar, D besar sebab mak dia mesti ada satu D kecil. So jawapan dia antara C, D dengan E. So sekarang kita tak tahu sama ada mak dia homozygous dominant, homozygous recessive ataupun heterozygous. Tapi kita tahu mak dia kena ada satu W besar sebab ada anak dia yang straight whiskers. Betul tak? Betul? Betul. Kita akan potong E sebab E tak ada W besar langsung. So antara homo dengan hetero, kita akan tengok ada tak anak dia homozygous recessive untuk band whiskers. Ada? Ada. Betul? Ada. Okay. So untuk dapatkan homozygous recessive, dapatkan band whiskers, kena ada dua homozygous recessive. Satu daripada male, satu daripada female. So mak dia mesti ada satu lagi recessive allele. So jawapan dia, mak dia mesti kena ada satu recessive allele, satu dominant allele. So jawapan dia jadi D. Faham tak siapa yang bertanya tu? Faham. Faham? Faham. Okay, so soalan seterusnya. Nombor 10 apa jawapan awak? D. D. E. E. Okay. E ke D? E. Salah. E. Okay. ABO, system of blood growth. Okay. This continuous. Dia tak continuous variation. Kalau continuous, semuanya continuous diberubah lah. So ini adalah discontinuous variation. Okay. So soalan 11. Apa jawapan? Apa jawapan? Saya jawab E. A, jawapan dia adalah crossing crossover values lah. Okay, number 12. Hah? Saya jawab B. B. Ada jawapan lain tak? Saya jawab B juga. Okay, so a human who is a carrier. So kita tahulah carrier mesti ada dua. Okay, cara penulisan nanti kita tengok. Had phenotypic normal parents, married to a man. Ada tak masalah? Ada tak, tak dapat jawapan? Saya. Ha, awak jawab apa? Awak jawab apa? Saya jawab E. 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 So kalau carrier tahu dia adalah hemophilia ni penyakit seks linking ke bukan?
Yeah. Seks lagi. Orang perempuan mestilah XX. So dia akan ada H besar, H kecil. Sebab dia carrier. Dia bukan homozygous recessive. Betul? So ini adalah genotype untuk mak dia. Betul? Betul. Mak lah perempuan ni. Okay. So dia ada normal parents. So normal parents mestilah XY dengan XX. So ayah dia confirm-confirm normal lah. Sebab dia cakap normal parents. Married to a man without the recessive hemophilia genes. Okay. So perempuan ni kahwin dengan normal man. Normal man, H ni. Betul tak? Betul? Betul. Okay, betul. Dia cakap ayah dengan mak dia normal. Okay, cuma kita tak tahu mak dia ni ada gen H kecil ataupun tak. Tapi dia ada satu H kecil sebab dia adalah carrier. So bila dia ada carrier, logiknya dia dapat H kecil ni daripada mana? Kalau ayah dia tak ada, dia kena dapat daripada mana? Mak. Sebenarnya mak dia pun also possess the gene. Possess tu ada tapi tak tunjuk. Sebab dia pun carrier sebenarnya. Okay. So dia boleh sebut normal parents sebab dia tak ada penyakit. That's what it mean by normal parents. Bukannya dia bukan carrier. Dia ada gene tu tapi dia normal. Dia tak ada penyakit. Sebab dia hanya carrier. Okay. Tapi untuk perempuan ni dia bagi tahu dia carrier. Okay. A father must be a carrier. Lelaki tak boleh jadi carrier sebab Y ni tak membawa apa-apa kromosom. Lelaki boleh sama ada normal ataupun terus kena recessive allele ataupun penyakit. Faham tak yang bertanya tadi? Faham? Faham. Faham ke? Faham. Okay. So a linkage group is composed of genes which linkage group. E lah, situated on the same chromosome lah, link gene. Okay. So gene P, Q, R dengan S occur on the same chromosome. So ini adalah link gene tu tak? Okay. Investigation of a large population produce the following crossover values between pair of gene lah. So kita nampak P, Q, blah, blah. Which of the following status represent the sequence of the genes on chromosome. So benda ni kita kena kira dan assume lah. So jawapan awak apa? Sequence. And dia. Jawapan awak? Saya jawab B. B. Okay, ada tak dapat jawab? Macam mana nak dapat B, madam? So kita assume dulu. Madam dah cerita se. Kira-kira macam ni. Pernah tak madam bincang? Macam pernah. Okay, so kita ada P, Q, R, S. Tak semestinya dia ikut urutan kan? Okay. So kita tengok paling jauh. P dengan Q. 59. So, okay. Faham eh? Faham. Eh, kenapa ada 2 PQ ni? Salah ni. Ni R. R. Ni R. Okay. P dengan R 34. So should be rendah sikit tu tak? Betul? Betul. Betul. R dengan S 12. So 12 should be let's say sini 12. Kita try ya. Kita try. S dengan Q 37. Tambah ni jadi 59 tak? Ke tak jadi? Jadi ke tak jadi? Tak. Jadi lebih tak. Kan? Jadi lebih kan? So salah lah urutan medium kan? Medium try semula. Medium yakin P dengan Q paling hujung. So 59. So medium try P dengan R 34. Let's say sini sikit lah R 34. Dan R dengan S 12. So medium letak 12. Okay. So sini 34. Sini 12. So baki tinggal apa? R ke Q? R ke Q berapa? 25. 25. Dapat tak 25 campur 34? 59. Dapat. Ah, so cara dia macam tu lah. So PSRQ. Okay? Faham? Kita try je lah. Lagi senang buat awak objektif kan. Boleh lah try satu-satu. Tak masalah. Make sure calculation betul. Okay. So soalan seterusnya. Number 15. Jawapan nak apa? Apa jawapan? Saya jawab A. A. Sama A. A. Bukan jawapan bukan A. Jawapan apa lain? Ada jawapan lain? In cats, the gene control code color are co-dominant. Apa maksud co-dominant?
Dua-dua express. Dua-dua akan express, tapi dia cakap dekat sini incomplete dominant pula. Maksudnya dua-dua cuba express tapi dia akan stop dekat intermediate phenotype tu tak? Contohnya bila cakap intermediate phenotype, merah campur putih jadi pink. Itu yang akan ingatlah dalam kepala kita biasanya kan. And are carried on the X chromosome, tapi dibawa oleh X chromosome. Okay, so bila black female, so bila cakap dia pasal black female, keluarkan maklumat XX. Okay, ada black, okay, keluarkan semua maklumat. Okay, was mated with a ginger male, ada ginger. Okay, resulting litter consists of black male and tortoise shell female kitten. Okay, so tortoise shell ni kita nampaklah gabungan. Betul tak? Betul? Betul. Betul. So mak ayah dia black dengan ginger. So black dengan ginger, let's say madam buat B besar dengan B kecil lah. Okay, and madam tak tahu nak letak dia sebagai homozygous ke recessive. Tapi kita tahu anak dia ada gabungan dua-dua. So should be mak ayah dia macam mana? Mesti B ada? B kecil. Betul tak? Betul tak? Sebab dia kata, oh jap. Dia cakap madam tulis black female, ginger male. So ginger male medium buat B kecil lah kat sini. Okay, betul tak sekarang? Betul. Betul. Okay, betul. Resulting the litter. Sekejap eh. Resulting. Oh, dia co-dominant. So dia tak ada recessive. Sorry, dia tak ada recessive. So dia should be B dengan G lah. Dua-dua dua-dua dominant, betul tak? Mak dia black female, so betul tak? Haa, sekarang betul? Ya. Betul tak? Sebab dia tak ada recessive, dua-dua dominant. Dan dia incomplete dominant. So ayah dia, mak dia boleh gametes yang boleh keluarkan hanyalah XP, tapi ayah dia boleh keluarkan XG dengan Y. Jelas sekat tu? Jelas sekat tu. Okay, so apa yang berlaku, dia kata result in litter black male dengan tortoise lah. So kalau kita gabungkan X, B, XG dengan XY. So ini adalah tortoise shell female kitten. Dan ini adalah black male. Betul? Dapat tak? Sama tak? Sama? Sama ke? Sama. Dan dia cakap what phenotypic ratio would be expected in the F2 generation. Ha, macam mana tu? Kita kena assume apa? Diorang ni. Macam tu lah kot. Faham tak? Kau awak assume macam mana? What phenotypic would be expected. So kita dikata what phenotypic would be expected daripada dua ni lah kot. Okay, so kalau macam tu dia boleh keluarkan XP, XG, XB dengan Y. Oh, terbalik Y. Okay, so anak dia boleh jadi okay. Dapat? Ni apa ni? Black female. Betul? Black male. Tortoise. Ginger male. So satu black female, satu black male, satu tortoise shell female, satu ginger male. So jawapan dia adalah B. Dapat semua? Dapat? Dapat. Faham eh? Ha, so penulisan tu penting lah. Kalau buat kalau buat resesi macam madam buat mula-mula tadi, B besar, B kecil, dah automatik salah sebab dua tu adalah co-dominant. So number 16 jawapan dia apa? 16. Nak jawab apa? Jawab B. B. Jawapan dia adalah B. Dapat semua? Correct sequence of tick and process. Process tu kalau bukan. Ada tubes tak on potato plant? Ada. Ada seeds in the same fruit? Tak ada. Pollen grain in the same anther?
Bukan. Brother and sister twins. Tak ada. Sperm produced by the same male. Ada soalan sebelum ni ke apa? Dia ada kait dengan apa-apa ke? Dan macam mana dapat B? Dia kata tanda kalau genetically identical. Ah, oh, betul. Genetically identical. Okay. Faham tak yang lain? Faham tak? So sweet dalam same fruit tak identical lah kan? Pollen green dalam same enter pun lagilah tak identical sebab dia different male gamete. Brother and sister twins tak identical sebab dia punya jantina berbeza. Okay, dan dia mestilah daripada dua different zygote. Okay, sebab dia lelaki dan perempuan. Sperm produced by the same male pun tak ada. So, hanya tubers on the same potato plants adalah sama, identical. Faham yang lain? Nombor 17, apa jawapan? Apa jawapan? A. A. Okay. So, soalan nombor 18. Apa jawapan dia? Jawapan dia apa? A. A. A juga. Nombor 19? Saya jawab D. A, D. Ada jawapan lain tak? D juga. Ada masalah ke semua? Kalau ada, bagi tahu media, media explain. Kalau tak ada, kita proceed. Kita nak tengok soalan lain. Ada masalah tak? Tak ada eh? Tak ada eh? Nombor 20? Polygenic inheritance adalah continuous ke tak continuous ke apa? Continuous. Continuous sebab dia boleh berubah-ubah. Okay, hai. Warna kulit lah paling obvious eh. Okay, nombor 21. 21 apa? Saya jawab C. D. A ada, C ada, so kita tengok. Macam-macam jawapan ada. A, B, C semua ada. So the sorrel plant, Rumex acetosa, okay, is a flowering plant with separate sexes. So dia punya jantina berbeza. The diagram below shows an outline of its life cycle including the sex chromosome of the adult. Okay. So which sex chromosome will be found in cell 1 to 4? 1, 2, 4. Okay. If a male zygote were produce. Apa maksud dia? Which sex chromosome will be found in cell 1 dengan 4? 1 dengan 4. Ni adult. Okay. 1 dengan 4. 1 to 4. If male zygote will produce. Okay. So ni adalah zygote. Maksudnya gabungan daripada 3 dengan 4. Betul? Betul. Betul. So 3 dengan 4 mestilah ada gabungan X dengan Y. Betul? Betul. So let's say medium letak X ataupun Y, either one lah, mestilah satu kat sini mesti dah haploid ni. Betul tak? Sebab dia dah jadi zygote 2N kat sini. Betul? Betul. So medium akan potong yang mana bukan haploid pada sel ketiga dengan sel keempat. Dan mestilah dia ada Y dengan X, ada kedua-duanya. Okay, so jelas lah. Dia dah tulis ni Y ni X. Okay. Dapat sakit tu? Dapat. So daripada nombor 3 ni, kalau kita dah tahu nombor 3 ni Y, mestilah yang number 1 ni ada contribution untuk bagi Y. So apa logiknya? Mestilah X, Y. Betul? Betul. Betul. Oh ni lah X, Y. Betul tak? Okay. Eh, sekejap. Madam bening. Okay, so kita dah dapat jawapan. Ini adalah Y, ini adalah X. Tulis pula. Okay, so male XY, ni female XX. Aduh. Ada orang jawab apa? Orang jawab apa? C. Sekejap, tengok. Okay, so ini adalah Y, ini adalah X. So ini adalah XY sebab male. So ini adalah XY, male sorrel plant. So dia bagi
apa, yang ini adalah XX dia bagi apa. XX tak bolehlah bagi Y, mesti dah dia bagi X tu tak? Betul? Betul. Betul? So dia mestilah bagi X. Okay. So X, oh, yang ni 2, 2 tak logik lah sebab dia daripada plant megaspor. Megaspor dah meiosis ke belum? Megaspor dah meiosis ke belum? Belum. Dah kan? Betul tak? Dah. Megasporosat yang belum kan? So dia kena haploid kat sini kan? Betul tak? Betul? Betul tak? Betul, madam. Betul. So jawapan dia A lah kan? Betul? Madam cakap jawapan dia sepatutnya A. Betul lah A. Sebab dekat sini microspore dengan megaspore. So kita tahu diorang ni memang kena haploid. Dan ni pun haploid lah kan. Male gamete, female gamete ni adalah proses-proses dia. Dan awak tahu dia adalah XY, ni adalah XX. So dia tak boleh bagi benda lain selain pada X. So nombor 2 mesti X. Okay, tapi B kita dah potong tadi. Sebab dekat sini mestilah haploid kan. Ha, dan kita tahu 3 ni Y, 4 ni X. Okay, so 3 tu Y, 4 tu X. So jawapan dia A lah, dan ni dia akan bagi Y. Y tu yang akan jadi nombor 3, male gamete. Faham tak? Nampak tak? Nampak? Nampak. Nampak ke tidak? Nampak. Nampak. Okay. So nombor 22. Okay, so jawapan apa 22? So B. B. Okay, so two parents each black group A. Okay, dua parents, dua-dua black group A. So dia boleh jadi IA, IA ataupun IU, IU. Betul tak? Betul. Dua-dua pun boleh jadi macam tu. Okay, so have a daughter of black group O. Bila ada daughter of black group O, maksudnya anak dia mestilah dapat O daripada dua-dua parents. So kat sini kita akan pangkah IA, IA. Betul tak? Betul. What is the probability of their next child will be a boy who has blood group O? Okay, so bila dia IA, IO kahwin dengan IA, IO, so possibility gametes yang dia keluarkan adalah, okay, so anak dia boleh jadi IA, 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 IO, IO, IA, IO, IO. Okay, so berapa? Tanya black group O, ada berapa possibilities? 1/4. 1/4 sahaja. 1/4, 0.25. Dan dia tak ada kaitan male ke female ke, tak ada. Sebab dia adalah pasal black group. Black group bukan sex linking. So kadang-kadang soalan ni tanya saja je nak tanya. Ha. So probability ni masih sama. Tak kisahlah berapa anak sekalipun. Okay. Dan ini probability eh. Bukannya kalau dia ada 4 anak wajib nombor 1 ni, nombor 2 ni, nombor 3. Tak. Probability. Ha, boleh jadi semua anak dia ni. Ha, sebab tu adalah probability saja. Jelas? Faham kan? Probability tu apa? Faham, madam. Okay, soalan nombor 3 awak jawab apa? Saya jawab A. Yang lain? C. C. C jawapan dia. In the human ABO blood group system, there are 6 possible genotypes but only 4 phenotypes. Okay, possiblenya 6 genotype tapi ada 4 phenotype je dalam ABO blood group. Okay, dan kita tahulah phenotype apa kan? And expression of this at the ABO blood group are controlled by 1 gene locus with 2 incomplete atau co-dominant allele and 1 recessive allele. Jawapan dia. Okay, 2 incomplete atau co-dominant yang mana? A dengan yang B. Yang mana co-dominant? A dengan B. Dan dua-dua dominant dan dua-dua akan express sama rata. Dan one recessive allele hanyalah O. O sentiasa recessive. So dia hanya express bila dia dengan O sahaja. Faham eh? Okay, soalan seterusnya 26. 26 terus eh? 24. Okay, so 24 apa jawapan dia? A. Yang lain? Yang lain jawab apa? Jawab A.
Jawab A juga. Semua jawab A. So dia kata dihybrid cross between yellow dengan brown, seeded dengan green. So dia boleh jadi homozygous ataupun heterozygous lah. Tapi kat sini dia cakap 17 daripada 254 were green and wrinkled. Ada seed adalah yellow, round. So ada 4 possibilities dekat sini. Betul tak? Betul? Betul tak? Betul. So, kenapa? Bila dia bagi tahu ini adalah okay, crossing over occur ni. Okay, ni adalah dihybrid, bukan gene linkage. So take notes lah. Dihybrid bukan gene linkage. Gene linkage ada possibility untuk crossing over occur dengan tak occur. Tapi dihybrid semuanya akan hasilkan 4 jenis berbeza. So kat sini kita KIV dulu. Green and wrinkle are both recessive character. Betul ataupun tak? Betul ke tak? Green and wrinkle. Salah. Kenapa salah? Tujuh belas daripada 254 adalah green and wrinkled. Dia bagi tahu benda tu. Yang lain yellow and round, green and round, yellow and wrinkled. Maknanya baki beratus lagi tu adalah tiga ni. Genotype ni. Okay. So 17 ni paling sikit. Dan dia adalah homozygous recessive sebenarnya. Sebab kalau tengok dihybrid cross between yellow dengan round, seeded dengan green and wrinkled. Okay. Medium letak ni sebab apa? Medium tahu yellow dengan round ni. Media assume lah. Media assume yellow dengan round ni. Tapi bila tengok memang yellow dengan round adalah dominant sebab green dengan wrinkled ni paling sikit. Sebab untuk dapatkan recessive mestilah dia paling sikit, paling susah kan. Sebab dia kena both homozygous recessive. Faham tak? Faham tak? Dia kena homozygous recessive baru kita dapat recessive phenotype. So dia akan jadi paling sikit lah sebenarnya. Faham tak? Faham. Faham kan? Sebab dia kena homozygous recessive. Dua-dua kena recessive. Itu untuk mencapai dua-dua recessive mestilah dia paling susah sekali. So 17.24 adalah green and wrinkled. So betul dua-duanya adalah recessive character. Sebab tu dia paling sikit. Untuk dapatkan dia, dua-dua kena homozygous. So jawapan dia adalah B. Okay, dan dua-dua adalah link. Salah. Sebab dia tak bagi pun data pasal dekat sini. At least kena ada dua, dua kecil, dua besar kan. Kalau link gene kan. Sebab dia adalah combination kan. So bukan. Tak ada cakap pasal link gene langsung. Okay. The allele of green is recessive but not for wrinkled. Pun salah. Sebab dia combination green dengan wrinkled ni memang paling sikit. So dia homozygous recessive. Okay. Ni pun salah lah. So jawapan dia adalah B. Crossing over occur ni boleh kalau tak ada pilihan jawapan B. Okay. Crossing over adalah. So memang ada dihybrid. Sebab dia dah cakap ni dihybrid. Tapi kalau cakap link gene, kalau dia bagi dua je karakteristik, maksudnya tak ada crossing over. Kalau dia bagi empat karakteristik atau empat possible anak F1, dan dia ada crossing over. Faham eh benda tu? Faham? Faham. Okay, 25 jawab apa? D. D tu apa? Bola ke dadu? Dadu. Yang lain? B. B. Jawapan dia B. Okay. So decline in sickle cell anemia among North America is thought to be due to absence of selection pressure by malaria. Okay. Which other factor has had the most influence in decline? Kenapa anemia berkurang? Soalan dia. So jawapan dia adalah benda mana cakap tadi? B kan? Outbreeding with other races. Maksudnya dia kahwin kan dengan other races, outbreeding in other races. Okay. Kita tengok yang lain. New mutation to the sickle cell allele. Salah lah kalau mutation lagi teruk lah jadi kan. New mutation from the sickle cell allele. Salah juga. Inbreeding. Bila inbreeding with the community, dah ada penyakit, adakah dia benda yang bagus? Tidak. Tidak. Dia akan menyebabkan lagi penyakit tu. Better drugs to combat sickle cell anemia pun tak lah. Okay. Sebab dia cakap stock to be absent due to selection pressure. Dah tak ada selection pressure. So dia adalah outbreeding with other races. Maksudnya bukan kahwin ataupun kita kacukkan dalam the same community. So kita tahu kan kalau keturunan tu ada penyakit, ni ada penyakit, tak sesuai lah kita gabungkan sebab dia akan teruskan yang berpenyakit tu. Okay, yang tak bagus. So dia outbreeding daripada races.
Jelas? Jelas, madam. Soalan ke-6, jawapan awak apa? B. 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 Okay. Ada yang tak faham? Faham? Faham ke tidak? Sudah, madam. Ya. Yeah. Tak dengar? Terang, terang. Terang. Okay. So, the diagram shows the pedigree of family carrying sex link. So, sex link mestilah ada X, mestilah ada Y dan dia adalah color blind. Okay. Biasanya color blind tak ada sex ni kan? So, dia adalah color blind. Okay. So, kat sini kita nampak color blind male kat sini. Okay. Paling senang kita nak tulis yang color blind male lah iaitu X, Y. Dia dulu X, Y semua. Ni X, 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 X. Okay. Dan untuk colorblind male, kita tahu kalau saya kita buat B kecil yang ada colorblind lah. Okay, boleh? So, medium akan dapat B kecil kat sini. B kecil kat sini. Betul? Betul. Betul. Okay. And then, dia kata ada normal male dengan normal female. Yang lain biasalah dia kata from which label inherit this disorder. So, soalan dia, dia orang dapat benda ni daripada mana? Kalau male, normal male, confirm lah B besar, betul tak? Sebab male, Y kromosom tak boleh carry apa-apa. Betul setakat tu? Betul. Okay. So dekat sini dia tanya, okay. So kita tengok bila dekat sini dia ada B besar, X B besar, dia dapat daripada sini, Y dapat daripada sini. X kat sini, normal. Tapi dia boleh jadi, katakan kat sinilah kita start pada bawah yang ada penyakit. So dekat sini dia ada penyakit tapi bapa dia B besar. So logiknya B kecil dapat pada mana? Mak. Mak. Pada mak. Adakah dua-dua B kecil ataupun satu je B kecil? Satu je. Satu je sebab mak dia masih normal. Okay, so dia jadi macam ni, betul? Ayah dia normal. B kecil. So logiknya B kecil ni dapat pada mana? B besar. B kecil dapat pada mana? Mak dia. Mak. Mak dia. So kita naikkan ke atas. Okay. So kat sini dia ni ada B besar, B kecil. Ayah dia B besar sahaja. So B kecil dapat pada mana? Mak. Mak. Semua salah dalam hal ni, betul? Ha, okay. So kat sini pula dia kahwin dengan someone yang ada apa nama ni? Penyakit. Betul tak? Betul? So betul. Tak ada isu lah kat sini. Tak ada isu lah kan sepatutnya kan? Ha, so dekat sini dia boleh jadi B besar, B besar. Sebab dia normal. Tak ada masalah pun. Kita tak tahu pun dapat pada mana. Betul tak? Okay. So masalahnya kat sini adalah siapa penyebab semua ni? B. Yalah penyebab kepada semua ni. Okay. Faham tak? So kita tengok daripada bawah sebab yang berpenyakit lelaki tu paling senang kita nak tengok. Siapa yang tanya tadi faham? Faham dia. Faham. Okay. Soalan seterusnya. 27. Diagram shows intergenetic cross performed in breeding experiment. Jawapan awak apa? Kenapa F1 hybrid sterile? Adakah sebab berlaku non-disjunction? Tak. Tak. Adakah dia ada odd number of chromosome in the gametes? Adakah ni odd number? Tidak. Dia odd number tapi tak ada kaitan pun kan? Okay, tidak. Sebab 2N masih lagi 18. The chromosome of F1 hybrid could not form homologous pairs during meiosis. Yes or no? Yes. Yes. So, ini adalah kita kacukkan antara dua spesies yang berbeza. So ini apa ni? Anu poliploidi ke aloi poliploidi? Aloi. Alo poliploidi. Alo poliploidi bagi kepada dua. Poliploidi kan? U poliploidi ada dua. Auto dengan aloi, betul? Aloi. Betul tak Mary cakap ni? So yang ni mana? Auto. Yang ni aloi ke auto? Aloi. Aloi poliploidi sebab dia kacukkan dua jenis. Dia outbreeding lah, dia bukan spesies yang sama. So bila bukan spesies yang sama, kromosom dia berbeza. So dia tak ada pairing yang sama. So let's say A, A,
B, P. So bila kita kacukan, kita dapat sini A je kan? Sini B je. So kita akan dapat AB. So adakah ini compatible to each other untuk pairing? Tak. So kita kira dia sebagai tak ada kita punya homologous kromosom untuk pairing. Macam mana saya nak fertilkan balik dia punya half-point hybrid ni? Jadi dia kena buat apa? Proses apa? Untuk suburkan semula. Macam mana? AB ni tak ada pairing. Macam mana medium nak make sure dia boleh beranak pinak lagi? Fertile semula. Ha, macam mana? Doublekan. Double the chromosome. So akan jadi macam ni. Ni boleh pair dengan ni. Ni boleh pair dengan ni. Okay, jelas eh? Faham eh? Ha, so untuk macam ni, bila macam ni dia N plus N. Kita tak boleh tulis 2N lah sebab dia bukan dalam group yang sama. Ha, faham eh? Yang ni 2N equal to 4. 2N tapi ada 4 kromosom. 2N. Okay, 2 haploid. Okay, dia diploid, diploid. Kalau macam ni AAA BBB. Ni apa? Inilah 3N. Satu jenis ni ada 3. Ha, faham tak? Maksud 3N, 4N. Kalau dia ada 4, 4N. Masih dalam group yang sama, kita kategorikan dia macam ni. Faham tak? Faham. Faham eh? Ha, macam ni tulis 4N, 3N semua tu. Okay, so soalan 28. Apa jawapan awak? E. E. Any individual selected at random population has one atau out of 20 chances of being bred group AB. Okay, so macam mana nak kira? Okay, dah bagi tahu 5% daripada population tu adalah AB. Okay, 5%. Okay, so macam mana? 5 per 100. 5 per 100. Kalau population tu 20, maknanya 100 ni 20. Ha, so dia bagilah, dia bagi 5, ni bagi 5 lah, tinggal 1 lah daripada 20. Ha, probability ataupun percentage, boleh kira mana-mana. Okay, so benda ni kita kena try lah semua. Ha, so jawapan dia adalah E. Faham kan? Ada masalah dengan soalan ni? Ada masalah? Ada masalah? 5 per 100, total ada. 20 orang. Potong lah, okay. Dapatlah. Satu. Okay, so 29 apa jawapan dia? Saya jawab D. D. Betul. Jawapan dia D. Which of the following cause phenotypic variation among organism of the same environment lah. Phenotypic variation yang same genotype boleh berubah ikut exposure of different environment. Contohnya benda-benda yang continuous variation lah. Okay. So untuk hari ni sebenarnya sudah buat sampai 29 je kan? Betul tak? Ha, so besok kita akan sambung lah soalan 30. Madam lupa nak tanya. Madam dah bagi jawapan ke ni? 7 dengan 8. 7 dengan 8 dah ke? Belum kan? Madam tak ingat. Sampai 6 je kot Madam bincang. So yang lain untuk soalan yang Madam tak bincang, contohnya Madam ada upload kat Google site kan? So nanti boleh tengok dekat YouTube perbincangan dengan kelas lain. So Madam dah bagilah kelas ni Madam bincang ni, kelas ni Madam bincang ni. So dia awak boleh semak je. Sebab kita cukup masa nak cover semua eh. So jawapan ni mana satu? Perbezaan banyak ni. Apa dia? Ni adalah discontinuous variation due to genetic polymorphism. Okay. Yang 8 apa jawapan dia? AA. They cannot occur among offspring mating between A dengan B. So A dengan B, AA ataupun AO, BB atau BO. So dia tak bolehlah jadi group A anak dia, betul tak? AB boleh, AO boleh, BO boleh, OO boleh. Okay? Faham? Faham. Okay, itu sahaja kot untuk hari ini. Nanti tolong siapkan sambungan dia. Okay, ada apa-apa soalan? Kok A jawab dah semua? Kok A jawab dah semua?
dah jawab ke belum? Skor A semalam. Dah kan? Skor A 2 ke meja? Dah. Dah kan? So nanti media akan release lah copan tu. Okay, sepatutnya markah lagi meningkat lah daripada skor A1. Jangan lupa skor A3 hari Jumaat. Trial lawak eh. So tolonglah tengok-tengok sikit. Banyakkan buat latihan kalau tak sempat nak revise one by one. Okay, ada apa soalan? Ada apa soalan? Tak ada. Kalau tak ada, itu sahaja. Thank you. Jumpa esok petang. Assalamualaikum. Thank you, madam. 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 Madam. Madam, bila tutup dengan Mak Mal, tutup kan?